Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah, selamat datang dan terima kasih diucapkan kepada tuan-tuan yang sudi makan masa untuk bersama dengan kami dalam program semang-semang SMB pada pagi jemaat yang berakah ini. Alhamdulillah. Saya Muhammad Zakir Haji Alwi merupakan moderator anda dan topik yang akan bincangkan pada pagi ini cukup menarik ya tuan-tuan eh berkaitan dengan pancing data hmm, dalam senyap duit lenyap. Tu dia. Alright, sebelum saya serahkan kepada penceramah uh, sedikit makluman berkaitan dengan perjalanan program kita pada pagi ini. Seperti biasa yang pertamanya, Sekiranya terdapat persoalan ya, berkaitan topik yang kita kongsikan pada pagi ini, tuan-tuan jangan malu-malu dengan segan. Sekiranya anda berada di FB Live, sila hantarkan soalan tuan ini di ruangan komen dan anda berada di Zoom bersama kami di ruangan chat yang disediakan ya. Insya-Allah kami akan cuba menjawab soalan tuan-tuan di kedua-kedua platform tersebut. Dan sekiranya kita masih ada masa lagi, soalan terpilih akan dijawab oleh penceramah di akhir sesi nanti. Yang keduanya, Tuan Puan juga layak untuk menerima isi e jil pernyataan pada penghujung sesi. Caranya mudah saja dengan melengkapkan sikit maklum balas serta maklumat yang diminta melalui QR Code. Dan juga link akan diberikan nanti. Yalah, teruskan bersama kami hingga penghujung sesi. Dan sebelum saya serahkan kepada penceramah sedikit, ya, maklumat berkaitan dengan penceramah kita pada pagi ini cukup istimewa orangnya. Membekan ASP Muhammad Faiz Ramzani yang berasal daripada Pulau Pinang dan kini kita berkhidmat di PN, PDRM, eh? di Jabatan Penyiasat Jenayah Komersial Bukit Aman hampir dah lebih daripada 11 tahun katanya. Alright, sedikit pendidikan uh, uh, berkaitan dengan Tuan Faiz uh, mempunyai ijazah sejarah muda pengurusan permohonan dari Universiti Utara Malaysia, UUM. Dan uh, pengalaman beliau uh, merupakan pegawai penyiasat jenayah komersial di Ibu Jabat Polis daerah Johor Baru Utara sekitar tahun 2012 hinggalah 2014. Dan seterusnya beliau berkhidmat selaku pegawai penyiasat jenayah komersial di Ibu Pejabat Polis Daerah Batu Pahat sekitar 2014 hinggalah 2018. Dan kini beliau bertugas selaku pegawai penyiasat jenayah terimikrasi dua di bahagian syaitan jenayah cyber dan multimedia di Bukit Aman. Alright dan kejayaan yang menarik Tuan Faiz adalah merupakan pegawai ya. Pernah menyandang pegawai penyiasat terbaik Negeri Johor tahun 2017 Tanya ya. Tuan Faiz okey. Assalamualaikum Tuan Faiz. Assalamualaikum. Alhamdulillah uh. suara orang Pining ni nah. Orang Pining ni uh. suara tu. Okey, apa khabar uh. Tuan Faiz? Baik sihat alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita kita nak test well, suara right, Tuan dah, dah jelas sekarang ni. Alright Tuan Mu'is, slide pun dah ready. Mari Tuan Mu'is, kita kongsikan bersama dengan peran pendengar kita dalam sesi sembang-sembang pada pagi ini. Dengan tajuk yang cukup menarik. Cukup menarik. Pancing data dalam senyap duit senyap. Silakan Tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera diucapkan kepada saudara moderator kita iaitu Tuan Haji Zaki Haji Alwi. Tuan-tuan dan puan-puan di rumah dan di mana jua tuan-tuan dan puan-puan beradalah. Jadi terlebih dahulu saya merakamkan jutaan terima kasih kepada Amanah Saham Nasional Berhad (ASNB) kerana sudi menjemput saya dalam program sembang-sembang ASNB iaitu pancing data dalam senyap duit lenyap. Cantik dia punya tajuk dia. Baik, kita teruskan dengan baik di Jabatan Sustainable Commercial Uh, diketuai oleh CP Datuk Muhammad Kamarudin bin Madin iaitu pengarah JSJK Bukit Aman Timbalan Pengarah Siasatan Jenayah uh, JSJK ialah Datuk Dr. Mustafa Khan bin Haji Abdul Samad dan Timbalan Pengarah Pengubahan Wang Haram Siasatan Perakaunan Forensik pula iaitu Datuk Muhammad Hasbullah bin Ali Okey, di JSJK terdapat uh, 12 bahagian yang yang pertamanya adalah bahagian perancangan strategik bahagian perundangan ataupun setia, bahagian siasatan jenayah wangan, bahagian siasatan jenayah korporat, bahagian siasatan jenayah komplot, bahagian siasatan jenayah pelaburan, persendikat, bahagian operasi dan bantuan teknik, seterusnya bahagian risikan, bahagian, bahagian, uh, bahagian siasatan jenayah cyber dan multimedia, iaitu bahagian saya sendiri, bahagian siasatan perekaunan forensik dan akhir sekali adalah bahagian siasatan pengubahan wang haram, iaitu AMLA lah. Baik, kebanyakan untuk kes jenayah cyber ini yang berlaku pada hari ini kita lihat penjenayah menggunakan pelbagai cara untuk memancing data ataupun untuk mendapatkan data. Sama ada penghantaran tersebut melalui SMS, email, WhatsApp ataupun aplikasi lah yang mana dihantar link lah. Melalui panggilan telefon pun boleh dapatkan data juga iaitu mungkin dari segi untuk mendapatkan nombor TSC nombor OTP dan sebagainya lah. Okey untuk skop pada pagi ini uh, saya akan sentuh untuk jenayah cyber, definisi jenayah cyber, undang-undang jenayah cyber, statistik, seterusnya kita pergi kepada trend jenayah cyber dan akhir sekali adalah perkhidmatan Jabatan Siasatan Jenayah Komersial. Lah. Okay, uh, Okey, apa itu sebenarnya jenayah cyber? Kalau kita lihat dari segi definisi jenayah cyber itu adalah aktiviti di mana peralatan komputer ataupun rangkaian digunakan sebagai medium untuk melakukan jenayah. Okey, dia melibatkan aktiviti jenayah seperti kecurian data, kerosakan dan pengubahan data lah yang melibatkan pelanggaran undang-undang. Okey, untuk uh, jenayah cyber ni terbahagi kepada dua iaitu jenayah komputer dan jenayah berkaitan komputer. Apa bezanya? Okey, kita tengok jenayah kom, uh, jenayah komputer jenayah komputer ini adalah perlakuan jenayah di mana komputer itu sebagai sasaran. Komputer itu, komputer tuan-tuan dan perempuan tu adalah sasaran dia. Okey, jenayah berkaitan komputer ini, uh, komputer itu sebagai medium untuk melakukan jenayah. Perantara lah untuk melakukan jenayah tu. Jelas lah? Ha? Okey, seterusnya kita tengok kepada, okey, jenayah komputer ini, contohnya Anonymous melancarkan Operation Malaysia, yang mana uh, pada tahun 2021 uh, terdapat pencerobohan lama web Kementerian MITILah Kementerian Perdagangan Antarabangsa uh, kalau kita tengok dan di Sabah dan dan Johor juga uh, terkena untuk uh, serangan siber nilah okey uh, daripada uh, kes ini pihak uh, Jabatan Siasatan Jenayah Komersial telah membekas 11 lelaki lah yang yang disyaki menggodam sistem komputer kerajaan. Okey, yang mana mereka ini uh, berumur di antara 22 tahun sehingga 40 40 tahun lah. Okey, untuk okey sini kita ada dalam dalam siasatan dan telah merujuk kepada timbalan penawaraya lah. Okey, ini jenayah cyber yang yang saya katakan dengan berkaitan dengan komputer itulah. Okey, kita letakkan adalah enam uh, dia punya modus operandi. Yang pertamanya jenayah telemikasi ataupun lebih dikenali sebagai uh, makau scam. Keduanya love scam. Ketiganya tipu jual beli dalam talian. Keempatnya pinjaman tidak wujud ataupun orang panggil PTW. Yang kelimanya adalah e-financial fraud. E-financial fraud ni terbahagi pada dua lah iaitu business email compromise dengan dan phishing lah. Dan yang terakhir sekali adalah pelaburan. Kita akan sentuh satu persatu lah. Okey ni adalah berita-berita berkaitan dengan jenayah cyber. Tuan-tuan dan puan-puan di rumah boleh baca dia punya berita-berita ini. kita tengok satu lah berita kita tengok uh, 21,075 74 bersongkol pindah wang mangsa jenayah cyber. Nah kita tengok tu. Berkaitan dengan statistik ataupun kerugian jenayah cyber, saya tak paparkan statistik tu. Okey, kita tengok uh, modus operandi tu ter terdapat enam modus operandi. Uh, yang paling tinggi adalah uh, belian uh, atas talian iaitu e-dagang pada tahun 2020 sebanyak 5850 kes dengan melibatkan kerugian 41 juta uh, pada sementara pada tahun 2021 a uh, idaga mencatat jumlah kes 9662 602 dengan kerugian 74 juta itulah uh, modus operandi yang paling tinggi lah kerugian sementara bagi yang paling rendah adalah a uh, business email compromise yang ini termasuk pada e financial fraud lah dengan pada tahun 2020 jumlah kes sebanyak 661 kes dengan jumlah uh, pada tahun 2021 jumlah kes adalah 8, 896 kes melibatkan kerugian 70 juta kalau kita tengok overall untuk sesi ini ya, kita tengok pada tahun 2020 jumlah kes sebanyak 19821 kes melibatkan jumlah kerugian sebanyak 475 juta Sementara pada tahun 2021, jumlah kes sebanyak 23,104 kes uh, melibatkan kerugian sebanyak 453 juta. Dan kalau tengok pada tahun inilah, okay, kita tengok jumlah kes berapa kan? Jumlah kes adalah sebanyak 6,526 kes melibatkan kerugian 202 juta. Okey, kita masih lagi berbaki beberapa bulan daripada bulan Jun sehinggalah bulan Disember ni lah Okey, kita tengok baga bagaimana, siapa dan kenapa lah untuk yang Okey, jenayah terima kasih ataupun makau scam. Okey, uh, jenayah terima kasih ataupun makau scam ni, makau scam ni uh, dia ada banyak nama lah, nickname lah. Macam macam saya nama Faiz, mungkin ada uh, ada orang panggil Is uh, macam tu lah. Tapi makau scam ni ada nickname dia. Contohnya makau scam yang orang panggil Imp impersonation fraud, ada yang panggil jenayah uh, tipu panggilan, ada yang panggil spoofing. Okey, untuk Makau scam ini mula dikesan pada tahun 2006 di negara Macau yang mana ketika itu mangsa dihubungi oleh penjenayah mendakwa mangsa ini telah memenangi hadiah loteri atau menang perjudian. Untuk mendapatkan duit uh, menang tersebut, mangsa dikenaki untuk membuat pembayaran ke dalam satu ekanah. Setelah mangsa membuat pembayaran, mangsa gagal mendapatkan hadiah kemenangan tersebut itu mula-mula Macau Scam dikesan. Okey, Macau Scam ni dia menggunakan uh, peralatan perhubungan ataupun telemikasi untuk menghubungi mangsa. Okey, kita tengok uh, suspek menghubungi mangsa dengan menyamar pelbagai pegawai kerajaan, bank, penguatkuasa ataupun syarikat untuk mendapatkan wang daripada mangsa. Okey, kita tengok modus operandi dia. Okey, yang pertamanya suspek ni menghubungi mangsa menggunakan caller ID spoofing. Apa itu caller ID spoofing? Okey, caller ID spoofing saya akan terangkan sekejap lagi uh, ya, kita pergi kepada suspek menyamar sebagai pegawai bank ataupun penguat kuasa, ataupun syarikat uh, query lah uh, suspek uh, talian akan disambungkan kepada pihak ketiga iaitu pihak polis ataupun bank negara Malaysia kemudian suspek akan menakutkan mangsa mengatakan mangsa ini akan ditangkap direman, dituduh di mahkamah lah jadi mangsa tu akan takut. Okey, mangsa diarahkan untuk memberi kerjasama dan tak beritahu kepada siapa lah sama ada kepada kawan-kawan ataupun kepada sahabat handai ataupun kepada ahli keluarga lah. Jadi mangsa diarahkan untuk untuk memasukkan duit ataupun uh, membuat pindahan duit ataupun menyerahkan maklumat perbankanlah kepada suspek itu lah bagi tujuan untuk siasatan. Mangsa rasa telah ditipu setelah gagal memungi pemanggil tersebut. Okey, ini cara penyamaran untuk makau uh, Macau scam. Yang pertamanya menyamar bank. Okey, ini mendakwa kata uh, mangsa ini mempunyai uh, pinjaman ataupun uh, kad kredit. Okey yang kedua adalah menyamar, menyamar pegawai LHDN okey mendakwa mangsa ini mempunyai tunggakan cukai. Okey yang seterusnya menyamar sebagai uh, pegawai mahkamah mendakwa mangsa, uh, terdapatnya sapina dikeluarkan atas nama mangsa yang keempatnya menyamar sebagai syarikat kuorum mendakwa terdapat bungkusan yang mana bungkusan tersebut mempunyai kad pengenalan mangsa bersama-sama kad pengenalan penyenyah ataupun bersama-sama dengan kad kredit lah. Okey seterusnya menyamar sebagai Polis mendakwa mangsa ini terlibat dengan uh, kes langgar lari, kes dadah ataupun pengubahan wang haram. Okey, penyamaran yang keenam adalah menyamar sebagai uh, pegawai TM mendakwa terdapat tunggakan bil yang mana bil tersebut didaftarkan ada dalam satu rumah yang yang mana menjalankan aktiviti perjudian online. Uh, jadi mangsa itu takut. Ada juga uh, penyamaran uh, menyamar sebagai pegawai SPRM mendakwa mangsa ini terlibat dengan pengubahan waram dan ada juga penyamaran secara individu ataupun menyamarakan yang mana uh, menggunakan nombor telefon yang berbeza tapi profil ataupun gambar yang digunakan, gambar yang dia nak menyamar itulah. Jadi di situ dia akan minta bantuan untuk mendapatkan duit. Mangsa yang, yang percaya akan uh, memasukkan duit untuk membantu kawan dia lah itu penyamaran individu. Okey, uh, kita tengok uh, jejak wang ataupun money trail untuk jenis uh, untuk Macau scam ni. Untuk Macau scam ni a uh, akaun dia melibatkan berapa layer lah, berapa peringkat. Okey, kalau kita tengok dia punya trend sekarang ni dia akan masuk ke dalam beberapa akaun akan dan seterusnya akan buat pindahan. Pindah dan terus pindah lah. Yang akhirnya akan dibuat pengeluaran melalui bank lah. Okey, tadi saya sebutkan tadi iaitu apa itu caller ID spoofing. Caller ID Spoofing ini adalah penipuan yang menggunakan uh, Voice over Internet Protocol VOIP untuk meniru ataupun menyerupai nombor telefon pihak lain. Contohnya meniru nombor telefon pihak LSDN ataupun meniru nombor telefon uh, pihak daripada IPK Kelantan dan sebagainya lah. Dia boleh tiru je lah. Apa membezakan kalau kita tengok uh, nombor telefon yang kita terima tu adanya plus 90, plus 64, plus 44 dan sebagainya lah. Uh, itu adalah kod country yang digunakanlah. Jadi kalau kita tengok kalau kita terima nombor pinggir, nombor telefon itu Kalau boleh kita tidak menjawablah dim panggilan itu tersebut kecuali kita mempunyai uh, saudara mara ataupun sahabat anda yang berada di luar negara Bolehlah menjawab telefon tersebut tapi kena hati-hatilah tuan-tuan dan puan-puan di rumah ya. Yeah. Okey ini adalah berita berkaitan dengan kes uh, tipu Macau scam. Tuan-tuan dan puan-puan di rumah tengok uh, dia punya siapa yang kerugian yang mengalami kerugian yang menjadi mangsa untuk kes Makau scam ni. Contohnya tuan-tuan tengok yang pertama tu adalah doktor rugi 10,000. Guru rugi 277,000. Dapat lihat tak berapa banyak berapa ramainya orang yang kena Makau scam. Ini adalah contoh-contoh untuk yang berita berkaitan yang uh, menjadi mangsa Makau scam lah. Okey saya bagi contoh iaitu bersama dengan Kota tinggi report uh, pada 29 hari bulan 5 2022 pengadu satu lelaki Melayu umur 48 tahun merupakan pengarah, uh, merupakan pengarah syarikatlah. Jadi mangsa untuk kes ni kerugian 434,52 ringgit. Okey pada 20.05.2022 bulan 5 2022 pengadu telah menerima panggilan daripada uh, melalui talian rumah melalui talian rumah daripada satu lelaki yang menyamar sebagai pegawai LHBN Jadi dia mendakwa kata uh, mangsa ini Uh, dia tersalah gunakan untuk pendaftaran syarikat di Kuantan Pahang. Jadi pengadu ini menafikan panggilan tersebut disambung pula kepada pihak PDRM polis dan memberitahu pengalaman mangsa ini terlibat dengan penggubahan muharam. Jadi mangsa ini takutlah. Automatik terus twin dia punya perasaan tu jadi perasaan takut. Jadi ikut arahan yang diberikan. Jadi menyerahkan maklumat perbankan bank Islam dia Uh, dan diarahkan untuk memasukkan wang ke dalam tiga akaun yang tidak dikenal pasti. Jadi uh, pindahan tu tersebut kita tengok transaksi tersebut pada bermula pada 25 5 2022 sehingga 27 5 2022 sebanyak 6 transaksi melibatkan kerugian 434,052 ringgit ke dari akaun Bank Islam telah. Jadi kita tengok uh, sumber uh, untuk pengadu ni dapatkan duit kan daripada simpanan bank Islam tabung haji dan ASB amanah saham begitu lah dia sumber daripada lah. jadi kita uh, untuk kes ni kita dalam siasatan okey kita tengok apa, uh, siapa mangsa untuk makau scamming mangsa untuk makau scam ni tidak mengenali uh, bangsa umur dan jantina semua orang boleh dapat jadi mangsa sesiapa yang tidak alert tentang a uh, kempen kesedaran awareness uh, akan menjadi mangsa lah Okey uh, mangsa ini akan mudah cemas dan takut sebab apa mudah cemas sebab diugut akan direman ditangkap dan dituduh di mahkamah jadi mangsa akan takut yang ketiganya individu yang kurang uh, mengikut isu-isu semasa uh, yang tadi saya cakap itulah kata dia tak tahu tentang awareness yang dikeluarkan oleh pihak PDRM pihak-pihak yang terlibat yang lainlah yang terlibat dalam kempen kesedaran jadi mangsa ni tak tahu okey kita tengok kepada uh, kepada uh, suspek pula untuk kes makau scam ni. Okey, suspek untuk kes makau scam ni dia mempunyai rangkaian sindiket yang pelbagai. Yang mana a uh, yang mana sedikit dia mempunyai dia bahagi-bagi lah. orang cakap. Sindiket ni ada yang berperanan sebagai membuat panggilan, ada yang berperanan sebagai membuat pindahan duit, ada yang berperanan sebagai membuat pengeluaran duit, ada yang berperanan sebagai mencari kedai, uh, kedai akaun untuk digunakan untuk kes tersebut untuk memetas scam. Okey mereka ini uh, membuat panggilan daripada menggunakan uh, warga negara Malaysia, warga negara tempatan lah untuk uh, untuk membuat kes makar scamnya. Contohnya kalau dia nak menipu warga negara tempatan iaitu warga negara Malaysia dia akan gunakan warga negara tempatan iaitu warga negara Malaysia lah. Tapi kalau dia nak menipu warga negara China dia akan gunakan warga negara China. Walaupun dia punya uh, apa? tempat dia ataupun uh, tempat beroperasi tu di luar negara. Jadi dia boleh call daripada jauh lah. Uh, yang ketiganya uh, berpengalaman di dalam dan di luar negara. Ada yang dibuat uh, untuk uh, call center ni, ada yang dibuat di dalam negara dan ada juga yang dibuat uh, di luar negara. Okey, kenapa mangsa terperdaya? Tadi saya dah sebut dah mangsa terperdaya sebab takut dan cemas yang keduanya tidak memaklumkan panggilan kepada pasangan ataupun keluarga ataupun sahabat andai lah berkaitan panggilan yang diterima tersebut lah yang ketiganya mangsa ini tidak membuat semakan dengan pihak berkaitan maksud kata panggilan tersebut contohnya daripada pihak polis jadi mangsa ini tak buat semakan dengan pihak polis yang berdekatan dengan rumah dia lepas tu mangsa ini uh, tidak tahu tentang pros, prosedur kerja jabatan kerajaan maksud kata dekat sini uh, saya nak tekankan dekat sini iaitu panggilan tersebut daripada pindahan panggilan daripada panggilan A kepada B contohnya daripada SPRM bersambung kepada pihak polis itu tidak mungkin akan wujud untuk panggilan jenis macam tu dia tak akan melompat, tak akan berpindah daripada A ke B tuan-tuan dan perempuan faham ya Okey, seterusnya mangsa tidak mengikuti isu dan isu berkaitan ataupun trend jenis cyber yang terkini maksud kata pihak PDRM sering uh, mewawarkan Uh, kempen kesedaran di F FB dan sebagainya lah, pelbagai medium lah dan jabatan-jabatan lain juga terlibat untuk kempen kesedaran tu tersebut jadi untuk yang ni masa tu tak alert benda-benda tu sebab itulah mereka ini uh, boleh menjadi mangsa lah. Okey, seterusnya kita tengok kepada tips pencegahan untuk makau scam ini. Uh, yang pertama adalah jangan layan panggilan nombor telefon yang tidak dikenali. Kalau mana kita tengok nombor telefon tersebut, Nomor telefon yang pelik kan kita boleh janganlah jawablah ha yang keduanya maklum ahli keluarga ataupun sahabat anda tentang panggilan yang diterima tu mungkin dengan memaklumkan mereka ini mereka ini akan memberi nasihat kepada kita dan mungkin kita tak akan menjadi mangsa kes makau scam ataupun kes-kes lainlah okey yang ketiganya semak dengan jabatan kerajaan ataupun agensi yang terlibat yang mana berdekatan dengan rumahlah buat semakan yang keempatnya ambil tahu tentang uh, trend jenayah semasa jenis semasa lah. Okey, yang ni saya dah sebutkan tadi berkaitan ini adalah gerbang ilmu yang ni saya sebutkan tadi lah yang urusan tiada urusan rasmi kerajaan melalui panggilan telefon tidak uh, tiada urusan rasmi perbankan melalui panggilan telefon berkaitan yang blacklist ataupun sita account uh, nombor call ID spoofing tu tadi saya sebut Okey, ini adalah ni bos saya lah uh, SSC Victor Ben Sanjos. Okey, dia, dia ada buat ada berita iaitu tiada urusan kerajaan melalui telefon. dia dah tegas kat situ. Berkaitan yang panggilan telefon ni lah. Berita ini adalah gambar-gambar tangkapan dan rampasan yang terlibat kes Macau scam. Tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok berapa ramai yang terlibat, berapa ramai uh, berapa berapa peralatan yang digunakan, peranti-peranti yang digunakan, telefon, laptop, komputer dan sebagainya. Telefon tengok, banyak telefon yang digunakanlah untuk membuat panggilan. Okey, seterusnya so, kita tengok modus operandi yang lain iaitu love scam ataupun parcel scam lah. Ini berkaitan dengan cinta, cinta, cintan lah. Suspek berkenalan dengan mangsa melalui media sosial Sama ada melalui Facebook, Twitter dan sebagainya dan menjalinkan hubungan cinta ataupun persahabatan sehingga mangsa menyerahkan wang kepada suspek untuk pelbagai tujuan. Okey tuan-tuan dan puan-puan di rumah tengok dia punya modus operandi. Dia punya yang pertamanya suspek menyamar sebagai lelaki kacak ataupun wanita cantik di laman media sosial Facebook dan sebagainya dengan mengikat memikat dengan ayat-ayat caring, ayat-ayat romantiklah dan berjanji akan berkahwin dengan mangsa lah. Okey, ada empat, di sini ada saya senaraikan ada tiga dia punya sebab lah Uh, yang mana uh, suspek ini akan memberitahu kepada mangsa ini terdapat kiriman parcel untuk mangsa atau mangsa dan hadiah. Yang keduanya suspek memberikan alasan uh, memerlukan modal untuk memulakan perniagaan. Yang ketiganya suspek memerlukan modal untuk urusan harta pusaka atau wasiat keluarga lah. Ini cara yang sering digunakanlah untuk modus operandi inilah. Okey, seterusnya wanita menyamar pegawai kastam ni ataupun immigration ni dihubungi menghubungi mangsa dan arahkan mangsa ini untuk membuat pembayaran ke dalam akaun yang diberikanlah bagi melepaskan barang tersebut. Contohnya barang tersebut tercangkut di KLIA. Jadi untuk untuk lepaskan barang tersebut, mangsa ini diarahkan untuk membuat pembayaran bagi melepaskan barang tersebut. Okey, mangsa yang percaya akan memindahkan wang ke dalam akaun ketiga iaitu kedai akaun lah. Okey, uh, sindiket ini akan mengeluarkan mengeluarkan ataupun memindahkan wang menggunakan akaun daripada uh, pihak ketiga tu lah. Akaun kedai akaun lah. Jadi, bila dah masukkan duit, mangsa sedar telah ditipu apabila uh, suspek tu lah ataupun orang yang dia kenal tu gagal dihubungi. Okey, kita tengok uh, berita berkaitan dengan uh, tipu love scam ataupun makau scam eh ataupun uh, 419 scam love scam wanita warga emas lesap 3.9 juta ok kita tengok berita yang keduanya wanita emas rugi 3.9 3.9 juta yang berita yang sama juga wanita rugi 2.7 juta guru ataupun uh, guru rugi untuk love scam 42,000 uh, ini contoh-contoh berita tentang love scam lah. Okey ni adalah contoh untuk kes uh, Bersama dengan Senawang report a uh, dibuat pada 6hb 6 96, 2022. Satu perempuan Cina berumur 61 tahun merupakan supervisor sebuah syarikat swasta. Jadi mangsa ini kerugian a uh, 305300 ringgit. Berlaku a uh, kejadian dia berlaku pada 25hb 12 2021 sehingga 13hb 5 2022. Tuan, -tuan dan puan di rumah ataupun di mana anda berada, tuan-tuan tengoklah dia punya masa yang diambil tu daripada bulan 12 sehingga bulan 5 pengadu telah berkenalan dengan dua lelaki tu daripada UK melalui aplikasi Facebook jadi pengadu suspek ini berhubung melalui WhatsApp pula dan bercintalah untuk kedua-dua suspek ni jadi suspek telah meminta bantuan kepada pengadu ni untuk meminjamkan wang dan berjanji akan membayar semula lah. Jadi mangsa ni yang percaya telah melakukan 29 transaksi ke tujuh akaun yang berbeza pada bulan satu sehingga bulan lima. Jadi banyak dia punya masa tempoh panjang tu. Sehinggalah berjumlah RM305,300. Jadi untuk love scam ni memang mengambil masa yang lama lah. Dia akan kenal, dia akan Uh, take care dan caring dan sebagainya dan barulah dia minta uh, bantuan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan tengok dia punya punca kewangan ni adalah uh, wang simpanan EPF dan public mutual lah daripada Public Bank. Dan tuan-tuan dan puan-puan tengoklah suami dia ada. Untuk kes ni suami dia ada sebagai penjaja daging. Jadi suami yang sibuk untuk uh, men mencari nafkah ni kadang-kadang isteri ni mungkin tak diambil berat kan suami tengok sibuk selalu sibuk mungkin tak tak tahu jadi uh, si isteri ni mungkin rasa sunyi dan buat benda macam ni lah sepatutnya tidak tidak sepatutnya berlaku lah okay, untuk mangsa untuk uh, love scam ni uh, dia tidak mengira bangsa umur dan jantina sama dengan makau scam juga individu yang kesunyian ataupun mencari pasangan yang biasanya terdedah untuk uh, kes love scam ni individu yang teruja dengan kemewahan maksud kata dijanjikan uh, wang dolar dolar barang kemas dan sebagainya jadi dah kelabu mata lah bila dah dijanjikan macam tu so ikut apa yang kehendak yang boyfriend lah ataupun girlfriend lah uh, dia akan ikut lah kita tengok pula suspek untuk love scam ni siapa suspek dia Okey, suspek utamanya adalah lelaki warga negara Nigeria lah. Kalau kita tengok tangkapan yang dibuat, mesti ada warga negara China, Nigeria. Dan suspek lain, yang mana menyamar sebagai pegawai kastam ataupun syarikat kuera yang biasanya merupakan pasangan kekasih. Kalau kita tengok serbuan yang dibuat, ada warga negara Nigeria dan ada perempuan, ada perempuan lah daripada warga tempatan lah. Yang mana mereka ini menyamar sebagai pegawai kastam ataupun syarikat kuera akaun yang digunakan adalah akaun fake, akaun palsu. <tuh> Okey, ini adalah tangkapan dan rampasan untuk kes love scam. Tuan-tuan dan perempuan boleh tengok barang-barang rampasan dan individu yang terlibat dalam kes ni lah. Okey, kenapa mangsa diperdaya? Saya sebutkan tadi tu lah. Sama juga. Okey, untuk tip pencegahan dia. Yang pertamanya, jangan layan individu di media sosial yang tidak dikenali dan tidak pernah berjumpa. Kalau boleh kalau kita tengok ada orang add kita tu uh, Jangan approve pula uh, Ada benda lah dia nak, dia nak add tu okay. uh, uh, Tuan okay. Paiz, Kan? Tuan Faiz, minta onkan video Tuan Faiz Dah lama tak nampak wajah Tuan Faiz ni Oh maaf Ah, okay, okay. Okay. Tip pencegahan tu yang pertama tu Layan-layan ni video di media sosial Seperti Facebook dan sebagainya Okey, yang keduanya maklum pada ahli keluarga ataupun rakan uh, tentang kenalan media sosial lah kita bagi tahulah uh, sikit sebanyaklah berkaitan kepada adik kita ke apa-apa untuk berkaitan dengan kita ada kenalan lah kenalan rapat lah masuk kata kat sini ok yang ketiganya pupuk minat pupuk aa, sikap curiga dan berhati-hati dalam apa bida, apa, bila, apa benda yang kita buat kita kena buat kena rasa, sentiasa rasa curiga dan ambil tahu tentang trend jenis masa lah lagi satu aa, untuk pencegahan ni <coughs> kita kalau boleh Uh, kita jangan meluahkan perasaan kita di media sosial tu, maksud kata kalau kita sunyi kita publishkan, rasa sunyi asa tak, asa tak, tak tahu nak buat apa dah uh, contoh macam tu benda-benda ni, kadang-kadang uh, penjenayah ni memahati tau ini adalah individu ataupun orang yang sunyi, mungkin kita boleh test, uh, macam, macam tu so kita tak boleh per uh, dedahkan perasaan kita di Uh, media sosial ni bahaya sebenarnya itu kita memberi peluang kepada orang penjenayah untuk uh, untuk mempergunakan kita lah okay, modus operandi seterusnya kita tengok pada tipu jual beli dalam talian yang ni semasa semua orang yang semua orang membuat apa, -apa tu, pembelian melalui online lah atas tal dalam talian lah banyak lah melalui Shopee, Lazada dan sebagainya lah jadi mangsa ini terdiri daripada pembeli dan ada juga sebagai penjual. penjual pun boleh jadi mangsa tau. Yang terpedaya dan urusan ni. Okey lagi. Okey okay, kita tengok sebab okay, kita tengok kenapa uh, mangsa itu adalah pembeli dan kenapa mangsa itu adalah penjual. Kita tengok satu persatu ya. Mangsa adalah pembeli. Mangsa melihat iklan jual barang di media sosial. Kemudian mangsa suspek menawarkan harga yang lebih murahlah daripada harga pasaranlah. Jadi mangsa ini Naklah barang tersebut Mangsa pun terus hubungi Suspek untuk mendapatkan barang tersebut Jadi buat pembayaran Bila buat pembayaran Barang tak terima Yang tu adalah Biasalah Maksud kata uh, Bila beli barang Barang tak dapat Itu adalah biasa Maksud kata tipu yang biasa Okey yang keduanya Mangsa adalah penjual oh, Kita tengok ni Mangsa membuat iklan melalui uh, Media sosial Sama ada Uh, Instagram, lebih Facebook dan sebagainya lah. Jadi suspek ini dia menyamar sebagai pembeli daripada luar negara dan meminat untuk beli barang tersebut. Okay, suspek akan hantar resit pembayaran lah sebagai bukti dia telah masukkan duit. Tapi dia buat pembayaran secara lebih daripada harga yang di yang dia orang deal lah. Jadi dia minta untuk uh, mangsa ni buat pembayaran balik sebabnya dengan alasan uh, daripada luar negara tu tersangkut dalam tempoh tiga hari untuk dapatkan untuk masuk ke dalam akaun mangsa tersebut. Kalau mangsa tak buat pembayaran, uh, suspek ni kata dia akan buat laporan polis. Mangsa yang percaya akan ikutlah. Dia kata dia resip pun ada, dia pun terus buat pembayaran ke dalam satu akaun yang diberikan lah. Bila dia masukkan duit, uh, dia dia rasa tertipu lah. Uh, sebabnya sebabnya dalam tempoh 3 hari tu dia tunggu-tunggu-tunggu uh, Duit tu uh, memang, memang tak ada lah Memang tak ada Duit tu memang tak ada Jadi resit yang dia bagi tu adalah resit palsu Okay kita tengok uh, Ni adalah contoh kes Yang mana uh, Bersama dengan ke, uh, Kelapa Sawit Report Dia <coughs> yeah, daripada dari Pulau Jaya lah uh, Satu lelaki Melayu Umur 25 tahun dia, uh, Iaitu tukang kabinet uh, Dia nak beli Dalam ni dia nak beli jenis uh, motosikal melalui Facebook yang mana motosikal ni adalah jenis Honda RS150 dengan harga RM3,500 jadi dia dah deal lah melalui WhatsApp uh, nombor 011 tu dan minta untuk buat pembayaran segera kalau tak dia tak buat pembayaran segera uh, motor tu akan dijual kepada orang lain alasan yang diberikan oleh suspek tu lah jadi mangsa pun oh harga murah ni dia pun terus buat pembayaran bila buat pembayaran, dia tunggu dia punya perhantaran tu tak sampai. Lepas tu dia gagal hubungi uh, yang dia deal tu lah. Jadi mangsa rasa tipu sebab barang tersebut tak sampai kepada dia. tu jelas lah. Dia punya kes tu adalah jelas. <coughs> okay. Tengok uh, dia punya <coughs> tip pencerian dia untuk pembelian barang ni. Uh, elakkan tawaran to be good to be true. Uh, maksud kata macam tu Beli dari platform yang boleh dipercayai Platform yang boleh dipercayai macam contohnya <coughs> Seperti Lazada, Shopee, Zalora dan sebagainya lah Maksud kata kalau kita masuk dalam uh, platform tersebut Kita berurusan dalam platform tersebut Kita membuat pembayaran dalam platform tersebut uh. Kita tak buat pembayaran di luar platform okay, Semak review ataupun komen terlebih dahulu lah Komen-komen yang bawah tu kan Contohnya kita boleh beli melalui Facebook, tak ada masalah. Kita tapi kita kena hati-hati. Kita boleh tengok komen yang diberikan oleh uh, pembeli yang yang telah membeli barang tersebut. Uh, kalau komen tu baik, saya rasa tak ada masalah. Nanti kita akan share apa, -apa perkhidmatan yang disediakan oleh PDRM uh, sebelum membeli barang tersebut eh. Okey, uh, platform pembelian 2021 ni ada statistik yang mana kita tengok Facebook uh, 1500 ke ataslah yang paling tinggi sekali lah. Okay, next untuk uh, modus operandi pinjaman tak wujud ataupun PTW yang mana mangsa ditipu dalam urusan pinjaman melalui media sosial Facebook, Instagram dan sebagainya lah. Yang mana mereka ini uh, nak buat pinjam, dia akan tengok dekat laman sosial ni dan berminat untuk membuat pinjaman. Okay, modus operandi dia mangsa melihat iklan tawaran pinjaman dalam talian. Suspek menawarkan proses pinjaman yang mudah dan cepat mangsa telah diminta untuk membuat uh, pembayaran proses guaman, stamp duty dan lain-lain lah. Jadi mangsa tersedar rasa tipu selepas pinjaman yang dijanjikan tersebut tak diperolehi. Okey, tengok contoh sebelah tu adalah contoh iklan pinjaman tak wujud. Okey, next uh, ini adalah contoh laporan polis yang diberkaitan dengan bandar hilir report pada 8hb6 2022 yang mana satu perempuan Melayu berumur 29 tahun merupakan seorang guru okey tuan-tuan dan puan-puan tengok dia punya fakta kes dia pada 5hb6 2022 jam 2.18 15 hours ataupun jam 6 petang lah 6.15 petang yang mana pengadu ini telah melayari Facebook dan melihat tawaran iklan tawaran pinjaman wang jadi dia berhubung dengan penama Wardah uh, melalui WhatsApp 019 tu dan mahu meminjam wang sebanyak 15 ribu. Uh, Tuan-tuan dan perempuan tengok dia punya proses pembayaran proses tu dia kena bayar scoring, pengaktifan uh, account, charge service daripada bank negara, penalti dan up limit. Jadi mangsa ni dah membuat pembayaran melalui 8 transaksi ke akaun bank Islam ada berapa nama tu main account banyak tu dia masukkan sebanyak 13000 jumlah dia 228 ringgit 50 sen tuan-tuan dan puan-puan bayangkan dia nak pinjam 15000 tapi dia telah membuat pembayaran 13000 hampir-hampir dengan pinjaman yang dia nak buat tu banyak, banyak pula dia duit dia ya banyak kan, kan? Uh, macam uh, kita yeah. fikir macam eh dia tak ada duit sebenarnya nak buat pinjaman tapi dia boleh uh. sediakan 13000 dari mana dia dapat duit tu Ya, ya. So, tengok kepada gerbang ilmu. Okey, uh, berkaitan dengan pinjaman ni. Pemberi pinjam wang perlu mempunyai lesen. Okey, semua transaksi uh, memberi uh, pinjam wang ni hendaklah dijalankan di premis yang didaftarkan. Uh, Sebenarnya kita tengok uh, lesen uh, perlu dipaparkan di tempat yang boleh dilihat di dalam premis. Putih-putih seperti Uh, lesen, nombor permit iklan, nama dan alamat dan kadar faedah perlu dipaparkan pada iklan uh, pemberi pinjam wang lah. Ini adalah berkait dengan section 11 atau pemberi pinjam wang. Yang ni kita tengok apa nama dia, dia punya CJ tu sebelah tu adalah pasu. Okey, next kita tengok kepada modus operandi. Yang mana modus operandi yang seterusnya adalah pelaburan lah. Okey, pelaburan ni, okey, suspek menipu dalam urusan pelaburan yang sama ada melalui pelaburan bersemuka dan pelaburan online lah melalui dalam talian lah. Okey, ciri-ciri untuk kes uh, untuk pelaburan ni, uh, dia menjanjikan keuntungan yang tinggi, uh, tidak berdaftar dengan bank di Malaysia ataupun uh, Suanjaya uh, Cyber Security, uh, tidak berisiko, tiada laporan kewangan, uh, berkonsepkan hierarki ataupun MLM dan syarikat berstatus senyum rehat ataupun trading ataupun enterprise lah. Okey jenis-jenis pelaburan ni kalau kita tengok jenis pelaburan ni ada beberapa jenis iaitu forex ataupun orang panggil pertukaran wang asing, komoditi, penternakan emas, saham, wang digital ataupun uh, cryptocurrency, perniagaan. Kesalahan dalam untuk kes pelaburan ni boleh siasat di bawah section 420 kanun kesesaan dan section 137 uh, uh perkhidmatan kewangan. Yang mana dalam mata ini adalah berkaitan dengan sekatan Men setuju terima deposit ataupun illegal deposit Taking lah Okay kita tengok pada model operandi dia Okay suspect ni menyamar sebagai agent Ataupun uh, agent uh, syarikat pelaburan Berdaftar menggunakan nama dan logo syarikat Kemudian dia menawarkan keuntungan yang tinggi Lebih kurang dalam 13 kali ganda lah Dalam, dalam tempoh masa 2 ada tempoh masa jam, ada tempoh masa hari dan sebagainya lah, bergantung lah. Jadi, uh, menggunakan platform uh, media sosial, Facebook, Instagram dan aplikasi WhatsApp, WeChat untuk dia publish dia punya uh, iklan lah. Jadi, masa ini uh, akan diminta untuk memasukkan duit ke dalam akaun bagi untuk masuk ke dalam pelaburan tersebut lah. Jadi, uh, dia akan minta untuk pembayaran beberapa cas seperti cas pembayaran SST, bayaran bank negara, cas pengeluaran antarabangsa dan lain-lain lah. Dia punya perjalanan ataupun modal surbandi dia lah. Okay, kita tengok kepada kes untuk uh, pelaburan ni bersabit dengan jalan turan report uh, satu perempuan Melayu berumur 48 tahun merupakan peniaga kedai kek yang mana dalam kes ini mangsa ini kerugian sebanyak RM25,300. Uh, kita tengok fakta kes dia. Pada 2 bulan 6, 2022, <coughs> pengadu telah telah masukkan, dimasukkan ke dalam grup telegram Instatrade Asia yang menawarkan uh, pelaburan patuh syariah. Jadi mangsa ini percaya dan telah berurusan dengan admin group terdapat tiga pakej lah yang ditawarkan kepada mangsa itu lah itulah dengan modal sebanyak rm ringgit dengan menjanjikan keuntungan dalam tempoh enam jam saja enam jam boleh dapat duit jadi mangsa mangsa ini telah membuat pembayaran RM1,000 ke dalam akaun yang diberikan lepas tu mangsa diberitahu kata uh, akan pengadu ini akan mengalami kerugian dan diminta untuk tambahkan pelaburan dengan jumlah RM52,000. Jadi mangsa tu percaya. Apa dalam tempoh 6 jam dia boleh dapat duit. Keuntungan yang lebih. So dia percaya dia masukkan duit sebanyak RM52,000 ke dalam account yang diberikan. Setelah tunggu 6 jam, bila masukkan duit, tunggu 6 jam. Mangsa rasa telah ditipu sebabnya. Apa yang dijanjikan tu tak diperoleh lah. Keuntungan yang dijanjikan tersebut tak diperoleh. Jadi mangsa rasa telah ditipu lah. Itu jelas. Ya, untuk kes pelaburan ni lah. Okey, senarai kita tengok pada senarai Uh, pelaburan palsu ni uh, contohnya I Rakyat Trade IQ Option Global Investment dan banyak lagi lah dalam, dalam list tu uh, ini adalah syarikat-syarikat yang digunakan pakai lah untuk yang menyatakan kata uh, menawarkan pelaburan ni tips untuk elak uh, menjadi mangsa uh, kes pelaburan ni yang pertamanya uh, semak mule uh, melalui laman web ccid.rmp.gov palang sim yang mana kat situ kita boleh semak account dan nombor telefon yang yang kita nak semak lah. Okey yang keduanya nya uh, di laman web www.sc.com.my ini uh, Suanjaya Security lah. Kita tengok kat situ kita boleh buat pengesahan status syarikat ataupun individu yang menyediakan peluang pelaburan yang sah. Tuan-tuan dan puan-puan kalau kita tengok uh, senarai untuk syarikat security yang mengeluarkan syarikat nama syarikat ada empat lah kalau kita tengok yang diberikan lesen lah yang pertamanya Luno Luno Sunan Berhad yang keduanya uh, Tokenize Technologies uh, Sunan Berhad yang ketiganya Synergy Technologies Sunan Berhad dan yang akhir sekali adalah Mac Global Sunan Berhad itu adalah empat syarikat yang di yang diberi lesen lah untuk yang diberi saya oleh SC lah Suranjaya Security tu. Okey, sebenarnya kita tengok uh, jangan termakan umpan dengan keuntungan lumayan yang tidak masuk akal. Maksud kata kalau tengok pelaburan tu macam 6 jam boleh dapat duit. Oh itu adalah tak masuk akal lah. Kita tak berusaha tapi kita dapat duit. Boleh ke? Ha. Kita rasa pelik lah. Tak berusaha kita dapat duit. Orang nak dapat duit ni bukan senang tau. Kita kena bekerja. Orang contohnya di Uh, sektor pembinaan, dia bekerja siang hari, siang malam untuk dapatkan duit uh, itu nampak ada usaha kegigihan untuk dapatkan duit kalau macam ni kita masuk duit uh, seribu, tiba-tiba dapat enam puluh ribu dalam masa enam, enam, enam jam uh, tak logik lah ok, sebenarnya uh, saya nak dengan Bank Negara Malaysia peniaga dan institusi kewangan yang diberikan yang dibenarkan oleh pengawal pertukaran wang asing di laman web www.bnm. .gov.my slash index Nah, kat situ kita boleh tuan-tuan dan perempuan boleh buat semakkan lah. dan yang akhir sekali berurusan hanya dengan institusi kewangan belesen dan peniaga mata wang asing yang diberikan kuasa lah okay, so, suka saya kongsikan di sini ya. Lah. ok kita tengok uh, ASNB kan dia menawarkan 16 produk 16 produk ok contohnya ASN AS, ASB AS, M2 wawasan kan ASB 3 didik banyak lagi lah dia punya produk yang tuan-tuan dan puan boleh membuat uh, apa suntik lah suntik ataupun masukkan modal kan untuk masuk kata bolehlah masuk dalam tu untuk dapatkan sedikit dividen lah tak banyak tak apa janji dapat kan kan suntik tu bukannya suntik yang <coughs> dadah ataupun tak tapi ini yang penting untuk kita dapatkan pulangan lah sedikit. Kan. Okay next kita tengok kepada phishing yang mana kaedah untuk mendapatkan maklumat perbankan melalui aplikasi atau buat yang menyerupai institusi perbankan. Okay untuk trend sekarang ni dia tak direct macam tu tau maksud kata. Uh, Modus pandi dia tak direct maksud kata. Uh, kita terus nak masuk dalam kita nak kita nak keluar ke, ataupun nak buat pindahan duit terus masukkan dalam laman web yang phishing ni dia tak direct macam tu sekarang ni dia menggunakan model supaya ni, contohnya dia, uh, dalam penyamaran adalah uh, dalam macau scam uh, kemudian baru dia bagi link bila masuk link tu uh, kita nampak lah uh, phishing tu berlaku maksud kata dia akan tekan link tu maksud kata kita akan masuk kepada contohlah kan laman web uh, bank uh, maybank to you katakanlah uh, menyerupai Maybank to you. Contohnya kan, dia tekan macam tu. Jadi mau masuk. Dia bukannya direct sekarang ni, dia tak direct macam tu. Dia ada modus operandi di, di depan dia dulu. Sebelumnya berlaku kejadian tu. Okey, kita tengok dia punya modus operandi ni masa menerima SMS atau WhatsApp ataupun email memaklumkan bahawa uh, akaun mangsa telah diceroboh. Jadi mangsa ni diminta untuk tekan pautan link yang diberikan untuk mengas kini maklumat perbankan masa telah tekan dan nampaklah laman web yang serupa lah. Jadi masa masukkan uh, ID, nombor uh, kata laluan, nombor telefon dan sebagainya lah. Jadi dia seolah-olah memberi maklumat kepada suspek lah. Jadi dia tengok terdapat pindahan duit. Uh, itulah dia punya modus operandi phishing ni lah. Okay, tips untuk elak phishing ni. Yang pertama ni jangan layan SMS ataupun WhatsApp ataupun email dari video individu ataupun nombor yang tidak dikenali. Keduanya jangan tekan pautan link yang diberikan oleh sesiapa lah. Maksudnya tak ada orang hantar pada kita link lah. Kita jangan tekan lah. Yang ketiganya semak alamat perbankan internet di laman web rasmi dan pastikan gambar yang keluar tu adalah ataupun uh, ataupun perkataan keselamatan tu adalah, adalah betul. Contohnya saya nak bagi tahu tentang contoh macam laman web Maybank to you, kan. Kita boleh masukkan gambar kita kat situ. Uh, jadi kita boleh trace dah. Ini adalah gambar kita. Ini betul. Kan? Yeah. Kalau contohnya kita buka laman web yang tengok eh, gambar kita tak ada. Uh, itu adalah palsu lah. Uh, itu jelas. Kita nak trace, dia jelas. Senang kita nak trace. Okey, seterusnya kita tengok business in my compromise, iaitu pun BEC. Tuan-tuan dan perempuan mungkin tak tahu apa itu BEC. Saya akan terangkan satu persatu. Ini melibatkan uh, kes melibatkan rakan niaga, perniagaan lah. Jadi, kita tengok sini. Model operandi untuk kes di uh, sini suspek menghantar malware uh, ke dalam email mangsa untuk mendapatkan segala maklumat email mangsa dan menunggu mangsa untuk uh, dan menunggu mangsa untuk mendapatkan peluang transaksi pembayaran yang akan dilakukan oleh mangsa. Contoh yang saya bagi jelaslah contoh untuk kes di ini daripada syarikat A berurusan dengan syarikat B. Syarikat A ini adalah syarikat mangsa syarikat A nak beli besi contohnya nak beli besi dengan syarikat B syarikat B ni berada di luar negara lah dia orang berusaha melalui email uh, syarikat A telah menghantar pesanan lah kepada syarikat B bila dia hantar pesanan syarikat B tahu dia kata uh, syarikat A tempah apa semua tu lah dan dekat situ sebelum kejadian ni adanya satu link yang mana uh, penjenayah ni dah akan hantar link kepada syarikat A. Syarikat A ini akan tekan tau. Oh. Syarikat te dia akan tekan link tu, dia akan tekan lah link tu. Bila tekan link, malware pun masuk ke dalam tu lah. Dia boleh tahulah segala urusan yang dibuat antara syarikat A dengan syarikat B. Okey, bila masa untuk buat pembayaran, okey syarikat B akan menghantar email untuk buat pembayaran. Di situ dia akan penyerahan ni akan, akan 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 create uh, email yang sama dengan syarikat B mungkin perbezaan dari segi titik, perbezaan dari segi proof daripada email tu kan. Tuan-tuan tengok nanti saya akan tunjuk contoh case dia. Beza email, beza alamat email tu. Uh, beza sikit je. Jadi tanpa was, tanpa ragu-ragu syarikat A kata tengok dia kata email tu memberitahu kata ada perubahan nombor account. Ada perubahan yang mana meminta untuk buat pembayaran ke dalam Akaun syarikat lain Jadi syarikat A percaya Syarikat A pun buat pembayaran Tanpa buat pengesahan dengan syarikat B Bila buat pembayaran Dia pun bila tunggu Barang tu tak sampai juga Kenapa tak sampai? Dia pun call syarikat B Bila call kata Dah bayar tapi Kenapa barang tak sampai? Ha. Lepas tu syarikat A Tunjuklah pembayaran tu Lepas tu syarikat B kata Eh ini pembayaran ini bukan termasuk dalam akaun syarikat B tapi pembayaran ini masuk syarikat, uh, akaun syarikat lain ha, jadi kat situ dah was-was dan dan disahkan bahawa syarikat A itu telah ditipu lah sebab apa ditipu sebab telah masukkan duit ke dalam akaun syarikat yang lain jelas ya tuan-tuan untuk kes BEC, Business Email Compromise tu. Okay, contoh kes uh, BEC ni bersama dengan bayang baru report. Uh, satu lelaki Cina berumur 52 tahun merupakan peng, uh, pengarah syarikat kewangan yang mana dalam kes ini melibatkan kerugian sebanyak 12 juta ringgit lah. Jadi pada 10 bulan 3 2022 pengadu telah iman email. Ha, macam tadi saya sebutkan tadi tu email yang menyatakan pertukaran nombor akaun untuk urusan pembayaran. Jadi dia tak dia tak, dia tak dia tak dia tak ni dia terus buat pembayaran. Ha, dekat sini apa yang saya nak tekankan dekat sini untuk kes BC ni tuan-tuan dan puan tengok dia punya Uh, email tu email palsu dengan email sebenar apa membezakan antara email palsu dengan email sebenar tu jelas kan US dengan USA uh, beza huruf uh, kat situ membezakan yang memberikan mengarahkan pembayaran dibuat ke dalam akaun lain tu uh, palsu tu US USA inilah yang saya tunjukkan bahawa berkaitan dengan business email compromise lah bagi untuk uh, tips untuk elak Uh, jadi masa untuk BEC ini iaitu pertama adalah semak dengan teliti alamat email yang diterima ketiga berurusan dengan syarikat niaga lah. Kedua hubungi syarikat niaga ni sebelum uh, dan untuk buat pengesahan lah tentang perubahan uh, nombor akaun lah. Jika ada perubahan buat pengesahan call tanya. Okey. Beres. Kalau ada perubahan memang betul lah. Kalau tak ada perubahan tu uh, scam lah tu. Okey. kemaskini uh, kemas kini uh, semua komputer di pejabat melalui uh, dengan adanya antivirus terkini sentiasa update lah antivirus ini kena beli lah beli baulah oh ok kan uh, kena update jangan tekan pautan ataupun link yang diberikan oleh sesiapa pun untuk mengelakkan serangan malware ok seterusnya kita tengok kepada trend jenis terkini ok dekat sini saya nak tekankan berkaitan dengan trend jenis terkini iaitu tipu tawaran kerja dalam talian ini case memang hari-hari ada benda ni. Mansa ditawarkan pekerjaan sebagai ejen Lazada, Shopee, Zalora dan sebagainya. Banyaklah tawaran kerja yang ditawarkan dengan janji, dengan dijanjikan gaji dengan dan komisen yang tinggilah. Mansa ni perlu buat screenshot, ada imej barangan, dia kena screenshot dan Mansa perlu buat pembayaran dengan harga barang yang ke dalam akaun yang diberikanlah. Mansa dijanjikan komisen uh, sebanyak 18%. Mansa rasa ditipu setelah wang uh, yang dijanjikan tu komisen yang dijanjikan tu tak dapat. Ha nah, itu itu dia punya modus operandi dia. Okey kita, uh, okay, kita tengok kes okey kita tengok kes contoh kes uh, tipu tawaran kerja eh uh, bersabit dengan C Park Report 2022 yang mana satu lelaki Cina berumur 25 tahun merupakan pekerja swasta. Okey dalam kes ni uh, masa tu kerugian sebanyak 104,000 ringgit. Jadi kita tengok fakta kes dia pada 2022, mangsa ini ataupun pengadu ini telah melihat iklan tawaran kerja part time di Galaxy Group online melalui Google lah. Jadi uh, mangsa ini berminat untuk mendapatkan tawaran kerja sambilan tu. Jadi pengadu dijanjikan sebanyak 10% kaw komisen uh, apabila daripada pembelian tersebut lah. Jadi pada 23 5, 2021, pengadu ni telah masa ni telah membuat pembayaran sebanyak RM230 dan dia dapat duit tau sebanyak RM483. Ha, itu yang pertama dia rasa bila dia buat pembayaran tu dia dapat duit. Itu adalah perangkap lah sebenarnya. Jadi dia pun rasa seronok pada 23 bulan 5 hingga 24 bulan 5 dia telah membuat pembayaran, pembayaran lagi 22 transaksi yang online menggunakan aplikasi Maybank2U. Setelah membuat pembayaran Uh, masa ni lah suspek ni telah menipu mangsa. Jadi untuk kes ni, mangsa ni kerugian RM104,000, 85 sen lah. Okey, uh, seterusnya kita tengok kepada aplikasi yang yang dasar juga. Ini yang saya cakapkan tadi tu, yang saya terangkan tadi tu berkaitan dengan malware tu lah. <coughs> aplikasi dasar. Uh, di hadapan dia tu sebut adalah contohnya dia MO dia, Tuan, Tuan dan puan, -puan tengok audio yang pertama tu. Suspek menghubungi mangsa dengan menyamar sebagai pegawai LHDN. Khususnya mangsa ini dimaklumkan bahawa nama mangsa digunakan untuk pendaftaran sebuah syarikat. Jadi suspek ni mengugut mangsa akan dikenakan talian, akan dikenakan tindakan undang-undang ataupun uh, harta mangsa di dibekukanlah. Jadi panggilan tu disambung kepada pihak polis ataupun pegawai polis yang dan pegawai tersebut mendakwa mangsa ini uh, terlibat dengan pengubahan waram. Jadi mangsa ni rasa, rasa takut. Bila rasa takut, mangsa ni diarahkan untuk uh, muat turun aplikasi base APK. Apa itu APK? Android Package Kit. Ah uh, maksud dia Android Package Kit dengan membuat penetapan set as default. Jadi mangsa ni diarahkan untuk mengisi maklumat perbankan dalam link tu lah yang diberikan tu bila dia dah isi maklumat perbankan tu dia isi ID dan sebagainya lah maklumat perbankan tu nombor kad ATM password dan sebagainya lah jadi bila dia dah isi duit tu berpindah melalui perbankan internet duit now nah, itu adalah jelas maksud kata dalam kes ni mangsa tu kerugian RM50,000 untuk kes tu lah ok tips untuk uh, tidak nasihat untuk kes ini macam ni pihak polis tidak menjalankan siasatan melalui telefon. Maksud kata pihak polis tak akan call uh, kata ini adalah disebabkan dengan siasatan kes ni. Kes kes scan-scan macam ni pihak polis tak akan call lah. Okay, pihak polis tidak akan meminta maklumat perbankan ID, password, nombor TC dan sebagainya lah untuk tujuan siasatan. Ha. Uh. Okey jangan berikan maklumat perbankan kepada mana mana, -mana pihak yang tidak kita kenalilah tak boleh share maklumat perbankan tu kepada orang lain. Itu kita punya rahsia tau. Kalau kita share orang tu, maksud kata tak ada rahsia lah. Kita dedahkan pada orang tu. Orang tu boleh buat sesuka hati lah. Patutnya benda tu adalah rahsia kita. Kita, kita punya kita punya ni lah. Kita, kita punya barang lah. Kita barang kita jangan serahkan ataupun kongsi dengan orang lain. Okey, tuan-tuan boleh buat kesemakan dengan pihak berkaitan dari CCID Scam Response Center. Okey, ini CCID Scam Response Center ni saya akan jelaskan di akhir untuk dalam perkhidmatan JJK tu. Okey, seterusnya kita tengok kepada satu lagi uh, aplikasi yang tidak sah yang mana modus operandi ini berbeza sikit. Yang mana mangsa ini, yang mana mangsa ini uh, ternampak iklan jual daging Kinzi lah di laman sesawang Instagram <coughs> dan menekan butang link WhatsApp dia pun berurusan. Bila berurusan, dia bagi tawarkan harga promosi yang rendah lah. Jadi dia minta mangsa ni untuk tekan link tu lah. Mangsa tak buat demikian. Okey, mangsa tak buat demikian tu okey. Bagus dah. Jadi lepas pada tu, mangsa terima WhatsApp dengan harga lebih murah tau. Jadi mangsa pun percaya. Dia pun tekan link. Bila tekan link tu, uh, dia dikenaki untuk buat pembayaran. Dia setuju lah. Dia, dia, dia setuju dia kena buat pembayaran. Jadi dia menggunakan uh, Maybank to you, dia punya account dia sendiri, individu. So dia buat pembayaran. Lepas tu pembayaran tu tak berjaya tau. Ish, tak berjaya lah. Lepas tu dia try lagi untuk uh, lepas tu dia try lagi untuk Maybank to you syarikat dia pula. Nak buat pembayaran yang sama lah. Jadi nak buat pembayaran pun tak berjaya juga. Dia rasa pelik eh. Kenapa yang tak berjaya ni kan? Rupa rupanya dia tunggu-tunggu rupanya duit tu telah dipindahkan melalui e-wallet. Ha, duit yang, yang dia nak bayar tu dia dah pindahkan. Jadi dalam kes ni mangsa tu kerugian sebanyak rm ringgit. Tadi macam tadi saya sebutkan tadi APK tu apa? Android package kit lah. Yang merupakan format file untuk aplikasi-aplikasi Android. Maksudkan aplikasi aplikasi dalam telefon tuan-tuan dan perempuan lah. Ha, Hati-hati benda tu. Kalau ada link ke apa-apa jangan tekan lah. Okey tips nasihat dia beli melalui platform yang dipercayai. Maksud kata platform yang yang tadi saya sebutkan tadi tu kita berurusan dalam platform, kita bayar dalam platform. Jangan muat turun aplikasi yang dihantar oleh individu yang tidak dikenali. Jangan muat uh, aplikasi lah. Maksud kata macam kita tak muat turun aplikasi yang tidak tahu lah. Uh, pastikan benda itulah. Khususnya uh, jangan masukkan maklumat perbankan pada laman web yang mencurigai. Dan yang akhir sekali menghubungi pihak CCID Scam Response Center lah untuk pertanyaan. Okey, kita berada di akhir untuk sesi webinar ni, sembang-sembang ASMB ni. Suka saya katakan dekat sini saya nak mewawarkan perkhidmatan yang ditawarkan oleh JHJK lah. Okey, kita tengok yang pertama ada empat perkhidmatan yang ditawarkan oleh JHJK yang pertamanya CCID yang pertamanya CCID info line yang mana tuan-tuan dan puan-puan di rumah ataupun di mana anda berada bolehlah uh, WhatsApp menggunakan uh, talian 013 211 1222 yang mana uh, WhatsApp ni bolehlah membuat semakan uh, laporan polis uh, status kesihatan dan juga boleh menyalurkan maklumat berkaitan dengan kes-kes jenayah komersial. Ini adalah satunya platform yang digunakan untuk WhatsApp. Okey, perkhidmatan yang kedua yang disediakan oleh JSJK adalah CCID Scam Response Center yang mana CCID Scam Response Center ini beroperasi daripada pukul 8 pagi sehingga 8 malam lah. Tuan-tuan dan puan-puan bolehlah membuat pertanyaan di talian 0326101559 ataupun 0326101599 yang mana boleh buat pertanyaan tentang modus operandi kes tipu dalam talian ataupun kes jenayah komersial lah. dan boleh juga melanjutkan maklumat serta boleh membuat panggilan apabila tuan-tuan uh, dan perempuan telah membuat pembayaran dalam tempoh 24 jam tu pihak CCID Scam Response Center tu akan membantu tuan-tuan untuk berhubung dengan pihak bank untuk kita nak buat sekatan lah. Pihak CID Scam akan bantu pihak tuan. Tuan-tuan dan perempuan lah. Okey, yang ketiganya, uh, perkhidmatan ketiganya adalah semak miul. <coughs> yang mana tuan-tuan dan perempuan boleh buat uh, carian di di ccid.rmp.gov.my palang semak miul ataupun melalui chat scammer CCID melalui Play Store dekat situ tuan-tuan boleh buat semakkan nombor telefon dan nombor akaun yang ni lah. Kalau tadi, kalau tadi kita tengok tadi modus sebab ni kalau kita nak beli barang kan. Uh, kita boleh buat semakkan nombor akaun tu di uh, semak miun. Kalau ada kes ataupun melibatkan carian yang banyak tu, uh, kena alert lah. Benda tu macam uh, menjadi petunjuk pada kita untuk kita tidak terkena scam. Selain daripada tu, uh, semak dia pada uh, semak tu tuan-tuan dan puan Bolehlah lah uh, tengok dekat situ nombor telefon ai nombor telefon uh, balai yang terdekat dengan tuan-tuan uh, kat situ dalam dalam semak mio tu ha uh, masuk kata kalau ada masalah ataupun pertanyaan ke boleh juga boleh menghubungi lah balai polis yang berdekatan okey pimatan yang terakhir adalah Facebook JSJK RMP Cyber Alert RMP yang yang mana dekat situ merupakan platform untuk pihak JZK menyampaikan maklumat kepada orang awam tuan-tuan dan puan-puan jugalah berkaitan dengan borders operandi yang terkini yang mana uh, kita sentiasa update dan jadi bila orang ramai tengok ni kita boleh tahu oh, sekarang ni modus Operandi macam ni sekarang ni modus operandi macam ni ha jadi benda tu memberi alert memberi kita satu jalan lainlah untuk kita kita berhati-hatilah ah ha, dia macam tu okey setakat itu saja daripada saya saya serahkan kembali kepada saudara moderator iaitu tuan Muhammad Zaki okey terima kasih tuan di atas pengusahaan kita pada pagi ini cukup satu memberikan cukup ah cukup menarik tajuk pada pagi ini lah pancing data dalam senyap duit lenyap dan kita lihat sekarang ini banyak juga persoalan cuba ditimbulkan ditanyakan oleh Saudari orang solderi uh, melai uh, di Facebook dan juga di chat. Saya mulakan dengan soalan yang pertama datangnya daripada uh, Datin Siti. Okey, Assalamualaikum Datin, okay. terima kasih Datin datang tak Okey, Datin bertanya, kalaulah tuan kita layan eh, kita, kita layan ah scammer ni, adakah mereka boleh meneruskan jenayah mereka kepada kita? Ah, kita layan juga. Kita layan hmm. juga eh. Adakah mereka boleh meneruskan jenayah mereka kepada kita? Silakan tuan terima kasih kepada yang pemberi soalan tu yang bertanya tu okey okay. untuk yang kata kita layan uh, panggilan telefon tersebut okey tak ada masalah okey ah uh, memang tak ada masalah kecuali bermasalah kalau kita layan dan kita bagi maklumat ah. apa yang di yang penjenayah nak bila penjenayah nak maklumat-maklumat ni kalau di, dikongsi bersama dengan penjenayah uh, ah itu bermasalah ah uh, itu okay. mungkin uh, penjenayah akan dapatkan maklumat perbankan dan dia akan buat pindahan duit tu lah Tapi kalau kita layan macam biasa Kita tak dedahkan maklumat Identiti kita tu Masa kata apa pun maklumat pemain kan Kita tak dedahkan mm -hmm. Itu selamat lah Tak ada masalah Kalau kita tak layan Kalau kita tengok dekat viral pun uh -huh. Ada je uh, Individu ataupun orang yang Yang so, layan kan uh. Last kali dia buat ni kan uh -huh. Dikenakan uh, Pemanggil tersebut kan Tuan-tuan uh -huh. uh. dan perempuan boleh tengok Ada, ada video viral-viral tu Betul so, uh. Maksudnya kalau berkonsilah. Itu itu bagus sebenarnya bila dia uh, buat macam tu, dia berkongsi kepada orang ramai tentang panggilan yang diterima tu. Oh. Okay. so orang ramai boleh alert benda tu. Oh. Okay. Ha. dia membantu lah orang ramai. Dia hmm. pun kira macam satu individu yang membuat kempen kesedaran jugalah Ha. Uh, membantu pihak PDM, membantu pihak orang ni supaya tidak ramai menjadi mangsa untuk scam ni lah. Okay, menu. Ha, itu. Kalau kalau kita tak layan, mana uh, mereka boleh ke meneruskan jenah tu lagi tuan? Kalau kita tak layan. Tak layan, tak ha. layan tak ada. ada lah. Baguslah. Baguslah orang yang tak layan tu lagi bagus Kan? Yes. Okey, hmm. tu dah. Datin Siti, tu jawapan daripada uh, tuan Faiz. Kalau tak layan tak ada masalah. Ha, hmm. mana kita terus uh, hmm. delete saja. Uh, apa dia info-info yang dia dapat ataupun hmm. call terus delete saja. Jangan jawab terus. Tapi hmm. kalau kita layan, dan kita bagi pula maklumat dia kita ah ha, itu yang jadi problem. Ah ha, itu bermasalah. Ha. Ya yes, okey. Dan soalan daripada seterusnya soalan daripada Facebook tuan eh. Ya. Ah ha, datangnya daripada, daripada Wawa IDA. Ah ha, Wawa, Wawa IDA, Ida. ni. Ah ha, dia tanya okey. Tuan, bolehkah pihak bank menyekat akaun scammer serta-merta selepas terima laporan polis dari mangsa. Silakan tuan. Okey, uh, macam tadi saya sebutkan tadi oh. tu. Okey, uh, perkhidmatan yang disediakan oleh pihak JJK iaitu CCID Scam Response Center tu, mm -hmm. kalau nya mangsa tu uh, baru nya buat pindahan dan tempoh yang baru uh, awal lah dan tempoh kurang daripada 24 jam, okay. Yeah. boleh buat panggilan melalui CCID Scam Response Center tu di, di, di talian 0326101559 dan 0326101599 yeah. yang mana uh, macam tadi uh, Wawak Ida ni uh -huh. uh, Dia tanya uh, Kalau buat transit tu Boleh berhubung dengan CCID tu Jadi Pihak CID akan Deal dengan bank Dan uh -huh. akan Maklumkan pada bank tu Akan buat ni lah Kita akan Berhubung dengan bank Bank akan buat Tax lah hmm. uh, Tax account tu Nasib kata uh, Duit tu Tak pergi ke mana lah Kalau bank dah tax uh. Mana duit tu Masih boleh ditahan lagi Haa boleh tahan yeah. dan pihak bagaimanapun mm -hmm. uh, report perlu dibuatlah ah. untuk pihak polis menjalankan siasatan. Uh, jangan tak buat report bila tak buat report uh, kita tak tahu duit tu daripada siapa sebenarnya. Iya. Yeah. Ha. Uh. Okey, tu dah. Wawa perlu menghubungi CCI scam uh, uh, System response center 26101559 ataupun 26101599. Selamat okay. malam sebelum dalam masa sebelum 24 hmm. jam mana eh? okey dia dah hai gerakkan bawa edah dan lima maklumat dan kita terus kepada soalan yang ketiga datangnya daripada saudara Abdul Aziz mana okay, Abdul tuan, Aziz saya tanya tuan kita tengok sekarang ini, uh, skema ini ni masih lagi berluasa sedangkan tangkapan tak banyak yang dibuat Sedangkan mereka ini menggunakan nombor telefon dan sure ada data-data mereka ini dalam syarikat-syarikat telekomunikasi dan kementerian komunikasi dan juga multimedia. Soalannya tuan. Kenapa mereka mereka ini masih lagi bebas dan berleluasa di luas sana Silakan tuan. Okey uh, macam tadi saya sebutkan tadi tu uh, terdapat kekangan juga untuk kita dalam siasatan tu. <tuh> macam kes Macau scam kan. Dia menggunakan call ID spoofing. Ah uh, iaitu uh, dia menggunakan uh, apa? Voice over internet protocol VIP. VIP. Uh, jadi uh, untuk yang kes macam tu Kita tak dapat trace untuk uh, Di mana dia beroperasi tau Dia menggunakan tu hmm. Faham tak? Sama ada beroperasi Di dalam ataupun di luar negara lah okay. uh, Bila pihak polis membuat semakan IP address Internet protocol tu uh -huh. dia, dia mungkin kalau kita buat semakan Dia ada di luar negara contohnya kan Jadi kita nak sukar untuk Nak trace dia punya Suspek tu hmm. uh, Bila panggilan tu Panggilan spoofing Contohnya hmm. contoh yang paling paling kita nampak lah hmm. Contohnya uh, sekolah ID spoofing tu menggunakan nombor telefon IPK Kelantan katakanlah. Okey. Uh, 03 bla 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 kan. Tapi betul. depan nombor tu ada benda lain lah plus hmm. sekian, sekian lah hmm. Jadi kalau kita buat semakan tu memang betul daripada IPK Kelantan. Oh. Ha. Okay. Takkan kita nak potong nombor telefon IPK Kelantan. <laughs> ha. Jadi orang ramai tak boleh nak call IPK Kelantan pula. Ha, itu yang saya tunjukkan situ adalah menggunakan teknik spoofing. Spoofing. Ha, jadi agak sukar sekarang ni teknologi agak sangat canggih dia berubah ya. di antara daripada masa ke semasa. Ha, jadi itulah yang kita pihak polis PDRM menghadapi ha, kita akan berusaha jugalah untuk ha, mengesan penjenayah ni. Kita tak akan biarkan macam tu. Kita pun akan berusaha untuk ha, mengetahui teknologi-teknologi terkini. Hmm. Ah. Okey, kesenamungan daripada uh, soalan daripada Cik Aziz tu, Wan uh, Sariah buat sembilan bertanya dak. Kenapa tuan? Kenapa kalau betul benda tu berlaku, kenapa tiada pihak Teleco yang kena tangkap? Oh, oh. Kerana kerana macam mana skema tahu nombor-nombor kita? Oh, kenapa tiada pihak Teleco yang kena tangkap? Apa pula kat situ pula. Ya tuan. <laughs> Okey, uh, untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, uh, bagi untuk yang untuk data pelanggan yang yang, yang mana uh, penjenayah menghubungi a uh, mangsa tu dia sebenarnya dia dapat maklumat tu daripada pelbagai bentuk daripada pelbagai sumber contohnya kan contoh saya bagi satu uh, contohnya kalau kita isi peraduan contohnya kan kita isi maklumat scan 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 tu itu adalah maklumat oh ha itu adalah satu maklumat yang mana skamer ni boleh ambil kesempatan tak ada maklumat yang di, yang dia dapat tu Uh, so dia akan call ke okay, nama sekian-sekian ni. Uh, dia dapat dia juga menggunakan medium -lain, lain untuk dapatkan maklumat tambahan. Ah ha uh, jadi uh, jadi mangsa tu akan percaya oh dia ni dapat sebut sebut nama nama saya dengan tepat. Dia mm. dapat sebutkan nama nombor IC saya dengan tepat. Betul. Dia dapat sebutkan uh, nombor, uh, alamat saya dengan tepat. Betul. So benda-benda ni mm -hmm. menyebabkan mangsa tu percaya sebab benda yang disebut tu adalah tepat. Hmm eh uh, identiti mangsa tu disebut dengan tepat sebab itulah mangsa tu akan ikut arahan yang diberikan. Tambahan pula panggilan yang dibuat tu amat real. Contohnya kan uh, panggilan tu daripada bank. Dia akan menggunakan bunyi yang macam di bank tau. Oh. Ha uh, adanya nombor uh, nombor giliran dan sebagainya. Benda tu menyebabkan mangsa percaya oh ini betul daripada bank. Ha uh. hmm panggilan tersambung pula kepada pihak polis. Oh ini uh, daripada inspektor scan-scan ni. Uh, jadi di benda tu yang menyebabkan mangsa percaya. Percaya. Uh, maklumat tu memang dia boleh dapat banyak banyak sumber lah. Kalau macam uh, 419, kalau kita dedahkan maklumat dekat Facebook kan. Uh -huh. Love scam tu kan. Uh, itu maklumat juga tu. Kita menunjukkan Achei. kita memberi dia peluang. Maksudnya kita kata kita sunyi kan. Kita bagi tahu kita sunyi. Ah, uh, benda-benda itulah yang menyebabkan Uh, kemungkinan, tu kemungkinan besar tu kita boleh menjadi mangsa. Yes. Ha. Uh. Okay, tu Okey, dia jawapan daripada uh, tuan Faiz berkaitan dengan uh, soalan daripada puan Saria Ismail berkaitan dengan bagaimana ah uh, pemikiran kita nombor tadi lama alamat dan kita boleh dapat. Okey, kita <coughs> teruskan kepada soalan daripada Facebook Zuram Sarigan. Maksudnya, boleh ke si penipu ini dikesan? Ah, uh, tuan direct dia tanya, boleh ke? Ah, uh, sekiranya kita boleh kesan untuk yang terima kasih yang bertanya tu. Okey a pun ni kita boleh kesan okay. melalui uh, apa yang mangsa berikan maklumat. Ni berbalik kepada mangsa tu sendiri. Contohnya kalau kes uh, Macau scam katakanlah okey mangsa akan bagikan uh, maklumat nombor telefon. Mangsa akan bagikan maklumat akaun kan. benda-benda uh, ni lah pihak polis akan trace maksud kata siapa pemilik nombor telefon ni. Siapa pemilik uh, akaun ni? Hmm. Ah, ha, bila dapat maklumat tu, polis akan buat tangkapan lah terhadap pemilik akaun tu. Siapa pemilik pemilik talian tu? Ah, ha, kita dapat trace benda tu. Kita dapat trace tuan Ah, eh? ha, dapat trace benda tu. Kalau oh. melibatkan syarikat, kita berujuk kepada SSM. SSM. Kita dapatkan maklumat. Ah, ha, tak ada masalah. Janji mangsa tu kena bagi maklumat. Bila mangsa gagal memberikan maklumat, ini adalah sukarlah untuk kita nak trace kan. Ah, ha, kalau mangsa tu tak boleh bagi hmm. maklumat. Okay. Contohnya kan dia dah ha. dia buat pindahan, dia bagi maklumat perbankan kan. Alright. Lepas tu uh, duit tu pindah kepada yang lain kan. Jadi okay. maklumat tu dia tak tahu kan. Uh, okay. Tak apa tak ada masalah kita akan trace melalui akaun mangsa tu. Hmm. Uh, tak ada masalah semua tu. Okay. Yang penting ada maklumat jelah. Okay. Saya nak tekankan okay. kat sinilah. Alright. Okey tuan, ini soalan pada Rusdi, ini mungkin tinggi sikit. agak-agak ni. Bagaimana jika skema itu menekan nama individu yang terkenal di dalam negara tetapi menawarkan skim pelaburan yang uh, yang tawarkan pulangan tinggi? Oh, macam mana kita nak tahu benda itu tak betul kan? Okey, untuk pelaburan ni, hmm. tadi yang saya dah sebutkan tadilah. Okay. Uh, kita boleh buat semakan melalui uh, Suhanjaya Security. Security. Okay. Dan juga dengan Bank Negara Malaysia berkaitan dengan pelaburan ni. Pelaburan hmm. ni hmm. Biasanya uh, pelaburan ni kita hmm. orang katakan uh, dia tak akan untung dalam tempoh yang cepat. Lah. Macam tak logik. Lah. Contoh tadi yang saya sebutkan tadi, dalam tempoh 6 jam tu, hmm. dia dapat keuntungan yang catakanlah RM10,000. Kan? Dalam 6 jam tu. Kita tak buat apa-apa, tapi tiba-tiba duit meningkat. Ha, itu hmm. adalah something wrong lah. Kita hmm. boleh fikirlah, kita tak bekerja, tiba-tiba dapat duit banyak macam tu kan. Hmm. Uh, agak. Pelik lah kan? Pelik-pelik. Ha, pelik lah. Sebab tu kita kena hati-hatilah benda-benda ni. Pelaburan tu biasanya adalah ni lah orang kata apa. Kita kena selidik dulu. Kita check hmm. dulu. Okay. Kena hati-hati. Alright. Okay. Terima kasih. Dan soalan pada ada dua lagi tuan. Boleh tuan kan? Lagi dua. Boleh tuan kan? Boleh-boleh. <laughs> Datangnya daripada Nur Hasniza. Okay. Puan Hasniza dia kata ni nak tip sikit pada tuan lah. Hmm. tips uh, asal untuk elak warga emas kita mungkin ayah bunda kita di kampung okay. yang kurang peka ha? maklumat teknologi daripada, daripada dengan scam ni bagaimana kita nak nak nak, nak bagi tips kepada ayah dan bunda kita di kampung mungkin nak hmm. maklum maklum kita warga dari kampung yang warga emas yang kurang celik atau kurang peka dengan teknologi silakan tuan okey uh, untuk membantu yang tuan soalan ni hmm. uh, untuk mantup uh, kita tengok dulu warga mas ibu-ibu uh, ayah kita tu duduk dengan siapa kan uh -huh. contohnya duduk dengan adik-beradik uh, kita kan kalau budak beradik kita hmm. kan? hmm. bagi tahu dekat adik-beradik kita tentang jenis yang scam ni macam ni macam ni uh, kita bagi maklumat pada tu hmm. supaya diorang ni dapat guideline lah guideline maksud kata dapat dapat petunjuk untuk uh, untuk mengetahui isu-isu semasa scam ni oh, jadi nah. bila berlaku benda ni walaupun ibu bapa kita ada telefon bimbit kan eh, ada eh. Ha, ada kita boleh access dan sebagainya dia boleh access internet dan sebagainya ha, jadi kita kena perhatikan kadang-kadang ah, waktu hari-hari yang dia berada dekat dekat rumah kita perhatikan okey ke uh, ibu bapa kita ni ha ah, ah, kata ah. apa ibu bapa kita buat kita kena eh, pantau lah sikit kan pantau uh, uh, supaya benda tu uh, kita dapat elok lah daripada scam tu lah. uh, tengok kalau macam dia call tu dia bersembunyi kan dia pergi lari jauh ke ha yang tu something wrong <laughs> something wrong kan yeah. ha dia pergi jalan dia pikul bila dapat panggilan dia terus angkat dia pergi jalan jauh kan sebab ha. dia jauh-jauh tu ha itu adalah benda yang sesuatu yang mencurigakan. mencurigakanlah yeah. ha. so yang tu kita kena alert okey jadi uh. ya puan Hazniza kita kena satu lagi kita kena pantau dan kita bagi informasi ya sampaikan kepada warga emas ataupun ibu ayah kita di di kampung di sana supaya sentiasa alert mengenai a kan? uh berkaitan dengan skema ni. Yang terakhir hmm. tuan, yang terakhir tuan hmm. daripada Abdul Hamid ni, kita tak lagi nak menyambut hari raya korban. Ah ha, dari pasal okay. yang tulah. Haji, Ayah Haji. Adakah wujudnya skema berkaitan dengan program ah ha, program korban uh, dan akikah kerana banyak iklan-iklan dalam Facebook sekarang ini. Mentanya tuan, silakan. Okey, untuk yang macam tadi saya sebutkan tadi tu, kalau yang berkaitan dengan korban tu, hmm. kan? Kalau boleh kita cari yang betul-betul sahlah. Masih kata melalui jabatan agama Islam lah. Contoh yang paling paling kita kita dapat kita dapat sahkan lah. Benda tu macam uh, kalau melalui itu kita betul kan. Uh, kalau macam yang tawarkan dengan harga yang rendah nak buat korban ni. Harga yang rendah. Harga contoh macam harga lembu tu contoh lah kan. Harga lembu ada RM6,000. Tapi sekarang ni ditawarkan dengan harga RM3,000. Wow. Uh, itu adalah something wrong Harga lembu harga macam harga yang tak masuk akal. Ah. Ha. Ha. tak masuk akal tu kita kita boleh fikirlah benda ni. Eh, takkanlah 3000 boleh dapat ni Ah ha, saya ko ah ha, saya apa? lembu. Ya. Yeah. Ha, tak boleh tak boleh percayalah benda tu ah. Ha. Kita ada rasa ha. curiga dengan apa. Kita ha. ada sikap rasa curiga. Ha betul. Yes, yes. Hmm. Kita rasa curiga benda tu boleh elak kita daripada kita jadi mangsalah. Betul. betul betul. Okey tuan, kita dah sampai penghujung tuan. Terima kasih hmm. di atas perkongsian ini. Mungkin ada kata-kata terakhir nasihat eh untuk yang bersama dengan kami dan semua-semua saya ini, uh, sila sampaikan. Okay. Silakan tuan. Terima kasih ya tuan moderator lah. Banyak panjang tu punya cerita tu. Okey, uh, nasihat kaya, saya yang terakhir ni lah. Yang pertamanya ada beberapa nasihat saya nak bagi tahu ni. Yang okay. pertamanya uh, jangan mudah percaya tu. Uh, individu yang dikenali di media sosial ataupun panggilan telefon kita jangan mudah percayalah yang mana dia orang ni mungkin menyamar sebagai scan-scan lah Okay lepas tu kita jangan dedahkan maklumat perbankan kita pada online wow. seperti nombor TSC, nombor KTM lepas tu kata laluan dan sebagainya lah kita tak boleh share lah itu adalah kita punya kita tak boleh share pada orang lain ok yang ketiganya kita boleh lah menghubungi pihak CCID Scam Response Center sekiranya tuan-tuan ya. dan puan-puan uh, mahu ataupun ingin membuat pertanyaan lanjut tentang apa yang tuan-tuan dan puan-puan terima panggilan ke apa kan kaitan jenayah komersial ke tuan-tuan boleh berhubung melalui uh, di talian 03 26101559 dan 0326101599 lah. Ya. Jadi dan yang akhir sekali uh, sentiasalah ambil tahu tentang trend jenayah terkini yang berlaku pada hari inilah. Right. Ha, supaya kita ni dapat alert benda-benda yang berlaku supaya kita tidak menjadi mangsa scam. Ha. Mm -hmm. Itu saja daripada saya. Baik. Uh. Okay, okay, okay. tuan, terima kasih tuan di atas perkongsian uh, Terima kasih juga kepada seluruh tim PDRM uh, Yang sudi bersama dengan kami telah menjawab di chat dalam Zoom Dan kepada tuan yang sudi yang bersama dengan pada pagi ini uh, Dengan topik yang cukup menarik Saya rasakan sekarang ini para pendengar kita telah pun mula sedar Dan mendapat melumat yang penting yang pertama Jangan layan ah, uh, Kalau tak anda rasa tuas-tuas yang keduanya jelah ya, dapatkan maklumat dulu dah ya, dapat tu hubungilah rakan anda ataupun aa, sesiapa yang boleh memberikan perangsang kepada anda apa yang harus anda lakukan sama hmm. anda menerima panggilan ataupun aa, WhatsApp daripada pihak ya betul ya okey terima kasih tuan saya lagi aa, untuk uh, itu uh, akhir kata bagi pihak saya, saya lagi mohon maaf di atas kurang berlaku sepanjang program yang dijalankan insyaallah kita akan dapat berjumpa lagi kita akan jemput suri lagi tuan eh dapat jemput boleh, boleh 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 insyaallah dan saya akhiri dengan wabillahi taufik wal wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh